Assalamualaikum. Hari ni kita ada sebiji on daike. Nak spray kaliper. Kaliper original dia memang biasalah, tak ada warna. Jadi owner suruh spray. Jom kita tengok macam mana dia tembak warna. Lagi owner dia minta kita spray bumper sekali. Nampak bumper tu putih lain, dekat atas tu putih lain. Sini warna lain, sini warna lain. Dia pun suruh kita tukar color sekali. Okay, ni sebelum spray ya. Yang disc depan, kaliper depan kita belum yang masih belum spray. Kita tonton. Dah nampak yang belakang kita dah spray ya. Nampak yang depan pun dah spray. Memang cantik. Yang mana tengah menonton, kalau nak spray kaliper boleh datang dekat LAN Automotive. Assalamualaikum. Hari ni kita ada sebiji IK. Yang tadi dia dah spray kaliper. Yang asal tadi warna besi ya, sekarang kita dah buat jadi warna merah. Sambung balik. Okey, yang belakang pun kita dah spray. Tengok, kita tengok daripada bumper. Bumper ni putih lain, ni putih lain. Sekarang kita nak spray bumper. Jom kita tengok macam mana dia spray bumper. Side mirror pun kita nak spray. Side mirror pun kita nak spray. Nampak side mirror dia macam ni lagi. Okay, nak Honda IK ya, nak spray bumper dengan side mirror. Okay, sekarang bumper dia nampak lubang-lubang macam ni. Ni nampak bekas-bekas macam ni. Nanti kita tengok hasil dia. Ha. Tu owner dia, owner dia tu. Owner IK ni, Abang Handsome. Ha. Nama dia Remy juga, tapi bukan Remy Ishak ah. Ha, tu nama dia Remy juga, tapi bukan Remy Ishak. Okey, jom kita tengok lagi. Ha, memang cantik kereta dia. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Kita tunggu hasil dia nanti. Sekarang kita nak buka bumper dulu. Dulu yang lama tu kita buka dulu. Glue tu kita orang tanam dalam dulu. Lagi tanam masuk dalam. Okey, ni kawan lama, kita bagi satu stiker dekat dia. Yang pertama dapat stiker LAN Automotive Engineering Senderan Berhad. Ni stiker kita. Tengok di depan, memang cantik. Kita nak kain? Ada kain ke? Oh, pantu cahaya tu geng, bukan biasa. Yeah. Dia punya tangan halus lah. Tangan selalu ambil semayang. Alhamdulillah. Ha.
cantik. Wow. Kereta yang pertama tanpa stiker LAN Automotive Engineering. Memang cantik. Memang jahat aki stiker dia. Oh ni. Kereta pertama tampal ni. Kalau nak stiker boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work ah. Elak pantul cahaya ni, bukan stiker yang biasa punya. Jom kita tengok dia buat lagi. Okay, ni dia gosok ah. Yang gosok side mirror. Nanti nanti dah siap kita tengok. Ini semen dulu. Dah siap semen, baru kita gosok, lepas tu kita cat. Ini yang dah siap semen. Ni bagi panas dulu. Okay, dah semen. Sekarang ni kita tengah clear. Tengah clear yang tadi dah cat. Hasil dia memang cantik lah. Memang cantik. Kita tengok side mirror. Ini side mirror ni. Tak ada apa-apa. Nampak? Sekejap je. Pak buka semen. Dah nak siap dah. Pakai oven lah, bilik oven. Jom nampak kat dalam tu. Tengah beraksi lagi. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Kalau ada nak cat kereta, nak tacak bumper, boleh datang dekat YY Spring Spray King. Alhamdulillah, bumper pun dah siap. Saya nak pasang, tapi owner juga tak payah pasang, dia balik pasang sendiri. Jadi kita letak air dalam kereta dia. Dah siap dah. Tapi owner jaga tak payah pasang, dia balik sendiri pasang. Jadi kita boleh tengok macam ni saja. Ha, boleh tengok ni dah siap. Side mirror mana side mirror? Yang tengah menonton, kalau ada nak cat bumper, nak tacak, boleh datang dekat YY Spray King ya. Saya ingat side mirror boleh pasang lah. Pasang lah side mirror. Okay, side mirror 2. Okay, dah siap. Picture dia tu.